Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Napa Channel. Panas dan gempak apabila seorang ahli Dewan Undangan Negeri daripada Parti PAS dibalun oleh warganet kau-kau sahabat-sahabat semua. Kerana apa? Kerana bercakap sembrono dan kelihatannya tiada otak ya. Mereka membuat perbandingan ketika kerajaan PAS dan Bersatu Perikatan Nasional semasa dalam darurat, ya, semasa rakyat dikurung dan sebagainya. Jadi apakah isu ini yang menarik untuk saya kongsikan dengan Anda sahabat-sahabat semua. Jadi tanpa buang masa, mari kita tonton video, mari kita bersama-sama ya untuk membaca kenyataan dan juga bagaimana warganet membalun individu ini. Jadi tanpa membuang masa, mari kita lihat berita ini yang menyatakan adun PAS kena kutuk bandingkan harga minyak zaman tebuk atap. Zaman tebuk atap itu zaman darurat, zaman PKP dan sebagainya. Jadi mari kita lihat kenapa saya anggap ya adun ini bercakap sembrono dan seperti tiada otak sahabat-sahabat semua. Walaupun seperti yang kita jangka mereka akan menggunakan isu minyak ya, subsidi minyak diesel ini ya untuk pilihan raya kecil yang akan berlaku di Pulau Pinang ya beberapa hari ini sehinggalah pada bulan depan ya untuk hari pengundian. Nah, sekarang ini ceramah politik ya sedang giat dijalankan. Jadi tanpa buang masa sahabat semua, seorang ahli Dewan Undangan Negeri adun daripada PAS teruk kena kutuk dan dianggap buat fitnah selepas membandingkan harga minyak zaman kerajaan tebuk atap. Dua kali menyebut ya Allah menerusi hantaran di platform X, adun surah Dr. Tengku Muhammad Fakhruddin dihujani kecaman netizen apabila mendakwah kerajaan Madani sebagai penyusah rakyat. Ya Allah katanya bezanya zaman Abah jadi PM dan zaman PMX itulah yang tidak dapat disyukuri. Itulah yang tidak dapat disyukuri, yang tidak sangka yang dulu sebut pejuang rakyat sekarang rupanya jadi penyusah rakyat. Itu antara hasutan fitnah yang dibuat oleh adun daripada PAS ini. Katanya ya Allah bantulah kami, katanya sekaligus menuai cemuhan netizen. Rata-rata mengingatkan bahwa senarai harga petrol dan diesel semasa pentadbiran kerajaan PAS Perikatan Nasional dan Perikatan Nasional Bersatu ya, yang dilampirkan Dun PAS itu adalah ketika negara menjalani pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan yaitu PKP ya, lepas itu disambung lagi dengan darurat dan sebagainya. Harga bahan api ketika itu susut akibat penanganan dahsyat ya wabah coronavirus dengan permintaan minyak dunia terus merudum. Impak tersebut berlaku kerana banyak negara di dunia mengambil keputusan untuk menyekat perjalanan udara selain perintah berkurung dikuatkuasakan di negara masing-masing. Jadi propaganda wakil rakyat PAS itu juga mengimbas memori orang ramai bagaimana susahnya sebagian besar rakyat ketika itu, ketika PAS dan Bersatu menjadi menguasai kerajaan hasil daripada tebuk atap sehingga memaksa mereka mengibarkan bendera putih demi mengisi perut yang lapar. Jadi sebelum saya membacakan bagaimana netizen warganet ini membalun adun daripada PAS ini, saya juga memberikan sedikit pencerahan sahabat semua ya bagaimana kononnya ketika kerajaan PAS dan Bersatu Perikatan Nasional menjadi kerajaan, harga minyak begitu rendah ketimbang dengan hari ini. Sahabat semua, ini satu pengertian yang paling mudah. Jangan mudah ditipu, jangan mudah dipengaruhi oleh kenyataan-kenyataan daripada adun seperti ini yang hanya tahu menunggang menggunakan agama dan bangsa untuk menyesatkan orang. Jadi, senang untuk kita pikirkan ketika PKP disambung dengan darurat, apa yang berlaku sahabat semua? Rakyat tidak boleh bergerak, rakyat dikurung di dalam rumah. Jadi apabila kita dikurung, sahabat semua, apa yang berlaku? Ramai rakyat Malaysia tidak boleh keluar, tidak boleh menggunakan kenderaan, tidak boleh bawa anak-anak pergi bercuti, pergi camping, pergi healing dan sebagainya. Jadi, kalau kita tidak dapat keluar, apa yang berlaku? Adakah penggunaan minyak itu tinggi? Tentunya tidak. Kerana permintaan minyak itu rendah, maka harganya turun merudum seperti mana yang berlaku di negara-negara luar. Sehingga akan harga minyak mencecah RM2, RM1 dan per liter dan sebagainya. RM1 lebih ya, bukan RM1 saja. Inilah yang cuba dipusing oleh lebay ya, adun daripada PAS ini.
Ya, itu sebabnya kenapa harga itu rendah, karena ekonomi tidak berjalan, rakyat dikurung, mau pergi keluar pun susah, mau pergi healing, mau pergi camping pun susah dan sebagainya. Karena itu permintaan minyak rendah dan harganya merosot. Okay, ketimbang dengan hari ini ekonomi sudah memulih. Apabila ekonomi memulih, banyaklah pergerakan, lori bergerak, kereta persendirian, motor bergerak dan sebagainya, dan harga itu tentunya meningkat ya, disebabkan permintaan yang sudah begitu tinggi. Ini berkaitan dengan permintaan dan juga penawaran, sahabat-sahabat semua. Jadi bagi saya ya, adun daripada PAS ini tidak memahami apakah maksud ya permintaan dan penawaran. Mungkin mereka ini tidak belajar ekonomi. Mereka hanya belajar bagaimana untuk menghasut rakyat, bagaimana untuk menabur fitnah, bagaimana untuk menyebar kebencian ya kepada kerajaan hari ini dan sebagainya. Jadi itu pandangan saya, sahabat semua. Kalau kita lihat hari ini, netizen, warga maya memberikan komen terhadap kenyataan yang dibuat oleh pemimpin ataupun lebay PAS ini. Katanya, cubalah jadi pandai sikit. Masa itu harga minyak dunia 22 plus USD, sekarang 79 plus lebih daripada 3 kali ganda. Pakai kopiah pun tak malu buat fitnah, kata seorang warga maya. Seorang lagi berkata, puak PN PAS Perikatan Nasional ini kata bodoh. Marah kelakar pun ada. Zaman abakal tu memanglah minyak murah, semua kena kurung dalam rumah. Ini yang macam saya cakap tadi ya. Demand tak sama macam penggunaan harian sekarang ini. Minyak pun dikawal oleh OPEC, Pertubuhan Negara Pengeluar Petroleum, dan termaktub dalam Undang-Undang Gabungan Petroleum Dunia. Ini antara warga maya ya membuat komen yang begitu padu. Zaman 33 bulan zaman detik hitam sejarah Malaysia. Kami tak lupa bendera putih. Minyak masa paket kena sakau. Minyak botol pula gila mahal. Telur tak ada lagi malu. Perdana Menterinya Muhyiddin Yassin tak berani buat sidang media. Secara langsung cukup-cukuplah PAS bersatu PN. Demikian antara komentar warga maya. Marah nampaknya ya warga maya. So ini antara posting ya dan komen yang dibuat oleh pemimpin daripada PAS ini. Kalau kita lihat RM1.44 sen, RM1.75 diesel, RM1.75. Jadi memanglah sukar sahabat-sahabat semua. Harga murah ketika itu karena apa? Seperti yang saya katakan, karena tiadanya pergerakan, kita dikurung di rumah, kita tidak boleh bergerak kemana-mana, permintaan minyak itu pun merosot, dan sudah tentu harga itu akan turun dan sebagainya. Jadi konsep yang sebegini senang pun ya tidak boleh dibuat ataupun diberikan penjelasan yang penuh. Malah apa yang mereka buat memusingkan. Mungkin mereka tahu sebenarnya, tapi sengaja memusingkan fakta, sengaja untuk memperbodohkan penyokong-penyokong mereka. Jadi apa komen Anda sahabat-sahabat semua? Dan satu lagi isu yang sering kali dinaikkan oleh walaun tit hari ini ialah berkaitan dengan harga. Kalau kita lihat komen-komen posting-posting mereka mengatakan harga minuman ini sehingga RM27. Harga ini mencecam begitu mahal dan antara kata-kata yang mereka buat. Sahabat semua, jika mereka membuat posting seperti itu, minta ya, bila ditanya seperti dalam kenyataan media ini, bila ditanya harga barangan yang naik, biar riset jadi bukti. Ataupun tanya mereka, bagi riset, adakah benar itu hanya kata-kata, ataupun ya kalau betul ada riset, kita tengok restoran itu. Macam baru-baru ini saya terbaca di media sosial, dia katanya harga minuman RM27. Sedangkan sahabat semua, yang dia pergi beli minuman itu di tempat kafe VIP, orang kaya-kaya, orang yang berduit. Kenapa dia pergi membeli sana? Satu minuman harga 27 lalu ditayangkan di Facebook. Ini kalau modus operandinya adalah untuk memperbodohkan rakyat. Kalau yang tidak tahu membaca tuh, dia nampak nilai 27, oh dia cakap kerajaan ini sudah begitu mahal dan sebagainya. Jadi pembangkang ataupun walaun lebay-lebay, geng sapu bersih, sitro pembangkang, ya dilihat tidak sudah menyalak menabur cerita harga barangan makanan naik, tetapi gagal pula menunjukkan apa buktinya. Pelaksanaan subsidi bersesat pula dijadikan modal untuk mereka menyerang kerajaan Madani. Kononnya ya jadi penyebab kos terus melambung tinggi.
Wahal berbeza dengan pengalaman majoriti rakyat apabila mendapati harga makanan, apalagi ketika musim perayaan Idul Adha pada masa ini masih terkawal, tidak parah seperti diadu domba oleh pembangkang. Jadi antara pengguna X, halo-halo yang berkongsikan resip pembelian ayam serta kambing dan lembu dalam paket. Yes, murah ayam tu. Aku beli 2 ekor yang memang gemuk punya. Ya, harganya RM34.52. Kambing 2 paket dalam 6 orang dewasa makan. Lembu 2 paket dalam 6 dewasa makan juga jelasnya. Jadi ini antara riset ya. Ini kalau kita bercakap mahal ke tidak, sertakan riset. Adakah yang mahal seperti dikatakan oleh individu yang di luar sana, atau individu yang bijak seperti ini yang membuat kenyataan yang begitu rasional sekali ya, menayangkan riset, bukti dan sebagainya. Jadi jelas bahwa apa yang cuba dilakukan oleh walaun-walaun menyebarkan berita palsu, mengelirukan orang, sebenarnya itu cubaan terdesak ya untuk menunggang isu-isu seperti ini. Antaranya pengguna X, mana lagi? Seorang lagi ya berkata, jadi untuk lebih kurang 20 orang makan 150 kalau beli barang dekat Aeon Supermarket memanglah mahal ini, tegasnya lagi. Jadi seorang itu yang menempelak pihak yang bising, kononnya harga barangan mahal karena berpendapat keadaan tersebut bergantung pada di mana tempat seseorang itu berbelanja. Macam yang saya katakan, ya walau ini pergi beli minuman 1 gelas minum di satu restoran, tapi restoran itu restoran cafe untuk orang kaya-kaya, orang berduit. Harga satu minuman RM27, lalu diambil riset, digambar, dipost, karenanya mahal dan sebagainya. Jadi ya maksudnya di sini adalah kita pergi ke tempat yang murah seperti Maidin, tempat-tempat yang kita tahu harganya itu murah ketimbang dengan tempat-tempat lain. Jadi pergilah ke tempat yang lebih murah. Takkanlah minum di tempat VIP sedangkan sendiri pun tidak ada duit. Hanya untuk membuat konten, hanya untuk menghasut rakyat, kononnya sudah mahal dan sebagainya. Jadi itu yang berlaku sahabat semua. Jadi dalam riset tadi yang saya tayangkan dalam perkongsian itu turut mengundang sokongan netizen, memandangkan keluhan pihaknya yang kononnya harga barangan naik berganda hanya sekadar sembang. Nak sembang murah ke mahal, mari datang dengan bukti riset terus, bukan melalak harga barang semua naik. Bila ditanya barang apa yang naik, suruh kita pergi tengok. Masalahnya kita pergi tengok Tara tu mau tengok di mana sebenarnya, ya. Jadi itu antara modus operandi ya yang seringkali digunakan oleh walaun-walaun ini, menyebarkan fitnah, menghasut dan sebagainya. Jadi apa pandangan Anda sahabat semua? Kita tahu ya PRK tidak lama lagi sedang dalam berlangsung ceramah dan sebagainya. Jadi antara isu yang pastinya akan mereka guna pakai adalah isu berkaitan dengan minyak diesel. Subsidi, kononnya subsidi ditarik. Soalnya, adakah subsidi itu ditarik? Tidak, cuma ia disasarkan. Adakah subsidi diesel ditarik terhadap van, bus, sekolah, lori, nelayan, kepada mereka-mereka yang terlibat dalam peniaga-peniaga kecil dan sebagainya? Jawapannya tidak pernah ditarik sahabat semua. Mereka masih menikmati ya di harga diesel yang begitu murah. RM2.15, ada yang RM1.66, RM1.88, kekal murah seperti itu. Jadi Bos Maidin kata pun tidak ada alasan untuk menaikkan harga. Kecuali lah mereka ini sengaja untuk mensabotas usaha kerajaan. Ataupun mereka tu memang geng-geng kepada PAS dan juga Bersatu. Apa pandangan anda sahabat semua? Anda boleh berikan komen anda dalam ruangan komen. Tapi ingat, ya ingat komen dengan cara berhemah. Terima kasih. Izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan tak apapun kangkap dua tahun keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tubuk dada, tanya selera. Sekian daripada Orang Nampak Channel. Saya kita berjumpa lagi. Bye-bye.